ba? Ikot yung hinihila niyo ba yan? Sorry. Hello! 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 Kumagasi na naanda mo milin. Kokochi TV. Assalamualaikum, Ubay. Macam ni je lah cakap eh. Dia tengok best man win. Ha, kalau kau setakat menari gitu-gitu dengan dia kat luar, tak payah. Sebab aku baru lepas habis kerja, lepas tu dia macam, Mama nak tumpang tak? Nak tumpang boleh tak? Aku macam, takkanlah nak cakap tak boleh kan? Mestilah boleh. Kan, mestilah boleh kan? Ubay, kau tengok sendirilah ya, Ubay. Eh, sorry. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu korang like dulu YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih.